Peringatan kepada peniaga di wilayah persekutuan yang mengikuti program Wilayah Bebas Berniaga WBB. Mana-mana di antara mereka yang memperoleh lesen dan kemudian memberi kepada bukan warga negara akan dikenakan tindakan tegas termasuk di senarai hitam. Menterinya Tan Sri Anwar Musa berkata, serentak dengan itu juga pengeluaran lesen perniagaan sementara akan diperketat bagi mengelak berlakunya penyelewengan. Antaranya penggunaan alat pengimbas MyCard selain peniaga perlu hadir secara fizikal. Bandaraya akan menggunakan IC scanner ataupun IC reader. Pemohon setelah memohon kena datang untuk cucuk dia punya IC bagi memastikan IC yang sah dan warga negara yang sah. Sesiapa yang mendapat lesen kemudian memberikannya kepada bukan warga negara, mereka akan di blacklist secara total. Jadi saya beri peringatan ini dan saya minta kenalah bekerjasama ya kepada warga penjaja di wilayah membalas balik apa yang saya lakukan dengan mengikuti dan mematuhi peraturan-peraturan yang kita adakan. Beliau ditemui pada majlis perjumpaan bersama masyarakat China dan penyampaian bantuan COVID-19 di Kampung Tokong Serendah Kota Baru. Setakat ini, 3,200 permohonan diterima bagi menyertai program WBB dan 1,700 daripada permohonan itu sudah diluluskan dan diberikan lesen. Sebelum ini, Kementerian mengisytiharkan wilayah persekutuan sebagai wilayah bebas peniaga selama 6 bulan bermula 15 November lepas. Inisiatif dibuat bagi meringankan beban warga wilayah persekutuan susulan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan.